Kat situ. Okay. 60 saat lah. 60 saat. 60 saat lah. Nanti. Ya, aku letak banyak sikit bom tu. Aku tak tahu letak tak tu. Okay, ready? Mana kau? Aku dah duduk hujung-hujung lah. Gila lah. Okay, ini dia. Gila. Mende jadi ke sini. This are bomba. Okay, cuba lagi. Right. Okay, okay. Kejap aku nak letak citizen di sini. Letak micro nuclear bomb. Okay, lepas tu. Aduh, macam ni. Kat mana kau, Brad? Woi. Oh, besar. Besar. Oh, dah nampak api sikit. Brad, kau kat mana? Aku kat mana kau? Oh, tu, perlu legang kau. Legang. Brad, kita letak kat sini. Aku nak letak satu sini. Legacy explosives. Okay, lagi. Tu dia. Letuk tak? Tak letuk. Letuk tak? Oh shit. Okay. Habis. Micro Chilean Cluster Bomb. Boleh lagi buat dengan kau je buat. Ya lah. Kecil tu benda tu. Kecil gila. Dah apa? Oh, meletup tak? Right. Babu. Dah meletup. Apa? Mana dia? Patutnya dah meletup kan? Dah meletup dah pun. Dah kecil ni. Yelah, mana bom tadi? Dah. Nak cuba buat macam ni. Wah, apa banyak. Okey, lepas tu. Okey, tu dia. Alah. Oh. Kau tengok.
apa ni, aku rasa dia letup lepas tu dia pergi mata tempat tu. Itulah dia letup banyak kali. Kalau kita guna tu aku letak kat sini. Hati-hati Pride. Setengah daripada ni dah aktif dah. Kata bom. Lepas tu aku letak bom ni. Meninggal. Hati dah. Meninggal ni. Okay baik, hati-hati. Tak, tengok gitu. Mushroom. Gile.